Lila. Lila cari Mami sampai dekat Melaka. Mami, thank you Mami sebab I memang dah tak sabar nak massage dengan Mami. Ada banyak tempat yang menarik untuk kita kunjungi. Okey, sekarang ni nak tahu Kak Ina nak ke mana? Okey, jom! Nanti bila saya dekat, apa nak pasang lagu Frozen ke boleh? Okey, roll. Yang ni kita nak rekod, tak nak radio dulu. Oh, nampak kan? Okey. Oh, ini kenapa? Yang nak apa? Sini. Okay, roll and go. Okay, acara yang paling penting yang patut korang buat kalau sampai di Melaka ni ialah naik beca dek bersama abang beca yang hello. Bila bulan puasa ni. Panas. Jadi. Ini beca ni frozen. Safia yang pilih tau. Okay, sebelum Kak Ina nak masuk set besok, so hari ni Kak Ina nak jalan. Okay, tracking. Okay, ya, Alina boleh lah, tunjuk sikit, jalan sikit. Siapakah gerangan Tuan Hamba? Princess Rina. Saya Princess Lina Pompom. Lina? Pompom? Pompom. Sekarang ni kita berada di mana? Tuan Hamba? Ya. Sekarang ini kita berada di Melaka. Melaka? Iya, Tuan Hamba. Oh, resepi Musa Pejanggo. Masak dengan minyak masak Pejanggo. Okay. Sedap dimasak. Kan tak kena. Gagal. Gagal. Tak apa, boleh letak. Tapi kita bagi 5 ha. 5 ha. Ha? 5 ha. Tak boleh. 1 ha cukup. Okey. Jadi tuan senang hati.